Saya Mahathir bin Mohamad setelah dilantik memegang jawatan Perdana Menteri. Putrajaya akan terus kekal dalam tangan Barisan Nasional. Maka saya berusaha sedaya upaya untuk menjatuhkan kerajaan dalam tangan rakyat sekarang. Why is it down? Don't let them out. Do not let them out. Mungkin Barisan Nasional tak nak lepaskan pegangan mereka terhadap kerajaan. Seolah-olah menyekat rakyat daripada turun mengundi. I would never imagine such a day would come. Rakyat biasa cuba melakukan sesuatu dan mereka betul-betul melakukan sesuatu. Ikut perlembagaan, dia ada hak untuk mengundi. We are not going to give up and we're going to fight this matter out. Rakyat Malaysia akan menunjuk sudah ada tsunami rakyat di negara kita ini.